Menjelang Syawal, permintaan terhadap buluh sentiasa meningkat dan memberi limpahan rezeki kepada peniaga buluh. Laporan Nur Syafina Sari. Bagi Zul Azrai Zulkafli, 36 tahun, yang mengusahakan perniagaan menjual buluh lemang sejak beberapa tahun lalu, permintaan yang diterima saban tahun meningkat dan membawa pulangan lumayan. Lebih 60,000 batang buluh lemang dianggarkan terjual tahun ini. Bukan sahaja di Melaka, beliau turut menerima tempahan dari Negeri Sembilan dan Johor. Ini, buluh ni saya mula pada 5 tahun lepas. Juga 5 tahun lepas dah. So sampai tahun ni, dan buluh ni saya ambil daripada Raub. Totally daripada Raub lah semua. Sebab sebelum ni saya dah ambil daripada Kelantan dan Terengganu. Tapi tahun ni saya ambil daripada Raub lah, daripada kampung asli. So permintaan tahun ni ada peningkatan. Sebab contoh macam tahun lepas saya masuk dalam 35,000. Tahun ni saya rasa dalam 50,000 ke 60,000 pedang. Menurut beliau, walaupun buluh dapat menjana pendapatan lumayan, namun terdapat pelbagai risiko yang perlu dihadapi, termasuk cuaca panas. Yang pertama, buluh sampai dalam keadaan yang kualiti yang macam bukan macam kita nak. Itu yang kedua, buluh pecah. Dengan cuaca panas sekarang kan. So bila cuaca panas sekarang ni, kita kena siam air. Kalau kita siam, nanti dia pecah. Banyak mereka kata, contoh kalau satu lori sampai dalam 10,000 lah anggaran, satu lori sampai 10,000, boleh katakan dalam 600 ke 700 batang pecah. Zul Azra yang menyasarkan hasil jualan sehingga 70 hingga 80 ribu ringgit tahun ini berkata buluh dijual antara RM1.30 hingga RM1.50 sebatang. Susah tak? Memang susah. Kalau nak pergi ke Kuala Pila, memang buluh dah tak ada lagi dah. Kalau dekat area depan pun, dia pun dalam dalaman lah. Kan? Macam tu je lah. Selalu ambil kat Kuala Pila, dekat Johor, dekat Inas, macam tu lah. Habis kos tinggi kan, dengan duit minyak, duit upah budak. Macam ni kita datang, benda dah siap je. Saya meniaga dah lama lah. Dalam lebih kurang dalam 3 tahun. Sebelum ni saya ambil buluh ni dekat lemang ni untuk meniaga ni. Dekat Negeri Sembilan. Senang lah. Jadi semua pun dah siap potong. Luas pun besar kan. Kos untuk apa? Lagi rendah lah. Ramadan merupakan bulan limpahan rezeki bagi para peniaga. Lazimnya, segala perniagaan yang dijalankan memberi pulangan yang lumayan, khasnya kepada pengusaha makanan tradisi Melayu. Laporan Nur Syafina Sari, RTM.